Saya letak hidup saya dalam projek ni, Datuk. 10 tahun dulu Datuk cakap tak dapat projek ni, company akan ikut. Kenapa sampai kau bunuh dia? Dia guna bomba, betul tak? Mereka kamu jumpa menjadi sesiapa saja yang kamu kenal untuk mengelak dari tempat mereka diganggu. Allahu Akbar! Kalau kau tak lawan ni bang, sampai bila-bila projek ni akan terbengkalai? Hai, saya semua syukur pada Allah. Hari ini saya bersama dengan seorang insan yang terlibat dalam industri seni yang memajukan industri drama kita, filem kita. Selalu kita lihat pelakon-pelakon hebat yang terlibat dalam sebuah drama atau filem, tapi siapakah mereka yang sebenarnya yang menaikkan nama artis tu, yang memajukan industri filem drama kita? Inilah insan hebat, Encik Zainuddin. Apa khabar Encik Zainuddin? Baik, alhamdulillah. Atau panggilan mesra Encik Din, ya? Boleh. Okey. Encik Din, dengarnya you ni bukan seorang orang kata insan yang kata very powerful dalam industri, bukan sahaja penerbit drama, dan dengar khabarnya next year akan buat sebuah filem, ya? Yes. Dan Cik Din juga merupakan seorang supplier atau barang-barang untuk produksi, betul ya? Betul. Okey, boleh tak cerita perkembangan terbaru Inuza Production you? Inuza Production sekarang tengah buat satu syuting drama. Sekarang ni baru just habis dengan TV3, Tragedy Balik Kampung. So, sekarang ni tengah shoot pula cerita untuk RTM, Mencari Nur, Mencari Muhammad. Untuk RTM untuk sempena makhluk Nabi tahun depan. So insyaAllah tahun depan filem terbaru saya akan keluar. Filem first baby saya, Inuza Production. Tajuknya Town Mall. Daripada buku novel. Sebuah buku novel yang seram. InsyaAllah didirect, telah pun habis kami syuting. InsyaAllah kami dah dapat date 26 bulan 3. Jadi saya merayu pada tuan-tuan, puan-puan, bantulah saya, supportlah saya. Ini first baby saya. Kenapa you pilih novel untuk jadikan sebuah filem? Sebab saya ni orang baru dalam first industri ni, first time. Jadi saya pun takut juga sebab saya tengok banyak yang filem ada yang naik, ada yang turun. So kita kena tengok market. Jadi saya beranikan diri, saya cuba kraft-kraft pun kata buku ni dah banyak terjual. Jadi saya percaya insyaAllah dia ada pengikut cerita ni. So that's why saya berani buatkan first baby saya filem tersebut. Sebab saya tahu ada pengikut dia. Maknanya you percaya dengan jualan laris buku tersebut seperti Ombak Rindu dan sebagainya. Okay, boleh tak ceritakan sedikit sinopsis filem tersebut? Filem tu sebuah cerita seperti seram, seram yang berlaku di Seremban. Saya pun Seremban. Jadi, mana true story ni? Yes, true story. Yang projek tu dah tangguh dan projek tu ada menghadapi beberapa gangguan. Memang di Seremban bangunan tu, tapi sekarang dah siap. So sebelum projek tu berlaku, banyaklah beberapa perkara yang mistik berlaku. Contoh dia, projek tu nak gangguan tu, gangguan ni, kontrak tu nak masuk, macam-macam masalah. Jadi cerita tu more tu seram lah. So kontraktor yang nak siapkan bangunan tu dan menghadapi macam-macam dugaan dalam cerita tu, cerita seram. So dia diganggu oleh dia dengan keluarga dia, family dia. Itulah cerita dia lebih kurang. Okey, bagaimana lokasinya? Adakah tempat yang betul-betul tempat kejadian tu ataupun di lain lokasi? Kami ambil separuh di Seremban, separuh di KL. Sebab yang benda yang berlaku di Seremban, di Seremban nak kena buat projek tersebut. Dan lepas tu baru kami pindah di KL. Maknanya Encik Din tak guna lokasi yang sebenarnya, ya? Ada guna sikit. Ada gunakan. Kami ada gunakan lokasi dia sebenarnya di Seremban. Maknanya tempat kejadian tersebut, tempat kejadian kita dapat habis. Okey. Encik Din, siapakah barisan pelakon dan kerja untuk this film? Okey, filem ni pengarah dia ialah Datuk Sri Izlan yang tengah shoot sekarang. Rin Rahim, Adam Shah, Datuk Jalaluddin Hassan, Norbania, Intan Jalaluddin Hassan, Rina Syafuddin, lepas tu ada buku baru yang sekarang ni tengah nak
apa nama pelakon nak meningkat naik ya. Tengah meningkat naik pelakon baru tu nama dia alamat dia sekarang dalam Dewi Remaja. Top wow, kebaknya okay, barisan-barisan untuk filem ni adalah yang terpilih yang dan betul-betul yang berbakat ya. Tapi kenapa Rin Ibrahim? Rin Ibrahim. Rin Ibrahim yang kita nampak yang dia memang boleh bawa watak tu termasuk para dia. Para dia pun ada dalam cerita ni. Maungku pun ada cerita ni. Kan? Rin Rahim memang dia memang boleh bawa dua watak in one. Dia kena rasuk. Jadi kita nak tengok siapa yang boleh bawa watak ni. So kami saya berbincang dengan director dengan Islam kata Rin Rahim. That's why kami beranikan diri ambil Rin Rahim. Dan beliau telah bawa satu karakter yang different. Yang tak pernah orang bawa. Dia tak pernah dia bawa. Cerita ni dia bawa. Very nice. Okay Cik Ding. Okey, kita ni selalu orang kata mencipta nama di dalam negara dan susah untuk pergi luar negara ya. Sebelum ini filem Puteri Gunung Ledang pernah dicalonkan dalam akademi tetapi sekadar dicalonkan. Bagaimana Encik Din sebuah syarikat produksi yang sedang meningkat naik ini Zah ingin tak mencapai impian di luar negara di peringkat antarabangsa? InsyaAllah Inuja memang mencari-cari tapak sebenarnya nak juga di luar negara contohnya di negara-negara Asia ataupun negara barat memang kami tengah mencari sesuatu yang kelainan kalau andai kata filem saya ini maju insyaAllah kami ada planning mungkin dibantu oleh Finas ke apa ke so kami akan bekerja sama dengan pihak luar negeri dengan itulah siapa tak nak cita-cita Malaysia bawa ke Hollywood ke Bollywood ke masa ni lah cuma kami perlukan Finas ke siapa-siapa ke bantulah not saya saja company saya pada producer-producer yang lain bawa dia kalau tahu company tu bawa boleh bawa boleh buat cerita boleh buat macam-macam dan filem dia bagus drama bagi dia orang peluang termasuk TV saya merayu pada station ataupun pada government please bantulah kami supportlah kami supportlah kami wartawan selalu support kami alhamdulillah terima kasih wartawan terima kasih termasuklah Wafa yang kawan baik alhamdulillah yang banyak bantu saya promokan filem saya insyaallah okey Cik Din okey sekarang ni kita di luar topik sedikit Cik Din ya okey sekarang ni banyak orang kata orang-orang di Malaysia lebih mengagung-agungkan filem luar ya apa perasaan Cik Din? As a producer memanglah kita kecewa. Baru ni saya dah pergi tengok apa ni tayang perdana ada lah satu cerita saya pergi tengok. Saya dijemput. Lepas tu dia orang ni ada yang macam satu dua orang ni macam condemn dengan cerita tu. Kenapa kenapa kita tak tukar kita main mentality? Come on lah kita orang Malaysia, support filem Malaysia dulu. Dahulukanlah Malaysia filem-filem Malaysia. Support lah tanpa you all siapalah kita kan? Bantulah Malaysia. Kenapa nak agung-agungkan cerita-cerita luar kan memang cerita-cerita luar tu hebat tapi you kena tengok bajet dia orang macam mana bajet kita pasaran mereka meluas ya pasaran dia luar negeri dia worldwide kita ni baru nak naik je dah orang tembak sini tembaknya macam manalah orang nak niaga nasihat Encik Din nasihat saya kalau boleh support lah doakan doa yang penting bajukanlah nak filem ni walaupun kita tahu ada cacat janganlah kita masuk dalam Facebook apa ni kita viralkan ke kita bunuhkan cerita rompak lagi kesian producer tu termasuk diri saya tu kan janganlah buat benda-benda macam ni supportlah filem Malaysia saya merayu rakyat Malaysia saya betul-betul merayu saya mohon doa saya mohon tuan-tuan dan puan-puan bantulah filem Malaysia insyaallah okay, dengar ni Indonesia pun telah banyak mencapai anugerah ya di peringkat tanah air ya. InsyaAllah mungkin peringkat antarabangsa selepas ini InsyaAllah ya. Dan di atas kejayaan tu Cik Din bagaimana you menghadapi kejayaan yang you kecapi sekarang? Ada tak melayangi kerenah-kerenah artis yang orang kata demand dan sebagainya? Sekarang tu pasal demand tu memang ada lah kita memang tidak boleh menafikan dan nanti artis muda pun macam tu juga cuma satu saja apabila you dah kejayaan you daripada producer satu yang saya minta hormatilah orang-orang yang naikkan kamu naikkan you on kan naikkan you on naikkan nama masukkan dalam station janganlah demand-demand ni please lah kesian wow artis-artis yang veteran tu kadang bayar dia macam tu you all melampau saya dengar pun dari tu pun cakap no kita cancel kesian satu tele movie saya buat artis tu minta sampai 13,000 you rasa berbaloi saya bayar betul dan saya simpanlah bayar sikit jadi kita kenalah jimat-jimat sikit kita boleh runding tapi sampai melampau macam tu semua mengecewakan lah sebenarnya
kata please lah, saya Melayu, saya minta maaf ya, ayah ni saya minta maaf banyak-banyak. Saya terpaksa cakap pasal sendiri, hadapi saya sendiri. Saya hadapi, tolonglah, janganlah diman. Hormatilah, saya minta tu lah. Dengar, ya, betul cakap Cik Din tadi ya. Dengarnya ramai pelakon-pelakon baru ni, display mereka begitu orang kata mencabar, apa kata penerbit. Apa komen Cik Din? Memanglah saya sendiri pun pergi majlis pun nanti tu yang naik, saya naikkan dia pun pun lalu depan mata saya pun buat tak tahu je. Jadi saya macam alamak, sampai lu tak nampak saya ke depan mata lalu ni boleh macam tak nampak. Jadi apa saya, perasaan Cik Din? Memanglah saya kecewa sebenarnya sebab saya yang naikkan dia. Betul, betul. Kan? Daripada pihak kita jelah. Of course lah kita bagi station-station yang nak kan, kita bawa dia tapi dia dah berlaku produksi kita dah bawa dan station dah tengok station dah buka semua. Jadi unless macam kadang-kadang hari tu saya menghadapi sesuatu masalah macam saya down sekejap, saya down, orang yang tolong saya, lepas tu saya saja call artis, saja call ada pengarah, dua tengok semua tak nak ambil phone. Wah, mentang-mentang lah saya tak ada job, langsung tak ambil phone. Ya Allah, saya bukan nak minta you duit, saya just minta, loh apa khabar, sehat ke? Tanya khabar. Tanya khabar. Itu yang saya minta, siapa tak ambil phone, subhanallah. Mana di daripada situ Cik Din tahu mana kawan baik, mana orang kata kawan untuk kata semata-mata untuk glamour saja kan Cik Din ya? Betul. Okey, ucapan Cik Din kepada penonton dan peminat-peminat luar sana untuk memajukan lagi industri kita. Saya minta satu lah, support lah filem Malaysia. Support lah. Tanpa anda siapalah kami semua ni kan. Kalau boleh pergilah kat panggung, tengoklah cerita. Tak kira cerita tu best ke, cerita tu tak best ke. Dan tolonglah, jangan, saya merayu sekali lagi, tolonglah, jangan condemn cerita-cerita Malaysia. Support. Tak kira cerita tu macam mana pun. Mungkin kali pertama beliau gagal. Mungkin kali kedua mereka, dia akan baiki. Dia akan beri mereka peluang. Termasuk diri saya. Saya cakap diri saya ni, bukan orang lain. Mungkin filem pertama saya tak bagus. Mungkin filem kedua saya bagus. Mungkin filem ketiga saya mungkin lagi bagus. Macam itulah saya mohon. Saya mohon lah saya meraih. Okay, thank you Cik Din. Yes, semoga Indonesia Production terus berjaya dan sukses dalam memajukan industri drama dan perfilman negara kita. Terima kasih Wafa. Okay, thank you.